Tidak ada tamu nak lepe? Amri? Lepe tidak ada tamu nak? Belum senang. Belum senang tak mana? Dah buratkan aku, gidera kau dah buratkan gidera. Pairak pemberdayaan kan ke? Hah? Tidak ada tak? Sedih tau kahwin mana? Mastar habis. Amri, mana sedih ratingu kasih? Sedih kahwin mana sedih? Mau jadi sedih ke kah kau? Kahwin mana? Unda habis. Unda habis mana? Sedih Amri. Kahwin. Oh, ada macam tu ha? Sedih. Bijak. Ada nota yang nasi nota di dalam. Sidi. Sidi ranting kau kena. Bijak. Oh, laka ali putri ambil ke sidi ka. Noti sidi mana tu? Noti. Oh, mana kata kata. Anak teko tu bang tu kena tu ha? Ini tu bang tu kena. Tu tante yang saya halka halka tu kara bang tu jadi. Oh, Akas bhi nah raha hai. Akas ki video kiji hai. Indri ko dabura thaka okana. Jok to bako nyamok kana ha. Da dhe riya tha. Da re mobile nyuru tanda jok tini. Men, alam bolo ha. Adim ni, am dabura me? Dabura me? Dabura me? Tanda itu, terus. Ungkak lagi dah berapa meh? Rohada temah alam tu ga? Tadi mus gada aku bina ke kah? Boleh ghat bina kan kah tadi mus? Tadi subida, hai. Mata alai gada karena puran pur gada. Tadi mus tak mana redim redim, hai. Tadi sepah dah. Dalam ni, dalam. Purko pe. Do chal ama sura dabur ko tumne chaadu me do sura ama uduk ni ha yelo am ha